Masak. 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 Mas
sego sampean iki. Iya ta. Bapakku biyen iso. Saiki seprapate. Anggere mangan siti ngono wis. Enggak tahu. Enggak jelas sih kok piye. Tinggal seminggu seso. Terus gimana kerja sih? Memang kamu di scan dulu. Udah mulai kembali. Tinggal 58 BB ini kode aku. Dia aku. Nek wong lanang kan 58 kan balung gede. Kurus. Aku 58. Dia tambah kurus aja. Apa jenisnya? Cengkeh apa? Ireng apa jenisnya? Enggak. Tidak ada.
Aku ra penak kan ngono. Ya biar turun menyontar itu. Kayak ini enggak menurun kan. Ini rakan nih. Mana tuh? Ini kok yang ngecat di. Terima kasih.
ora tak bayar aku dunung aku ora tak bayar balik-balik ya aku ngalih kok sering mesen. Thank you.